الفاتح. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي يا رب العالمين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. Sadaqallahul Azim. Surah Al-Baqarah ayat 1 hingga 4 yang bermaksud Alif Lam Mim itulah kitab Al-Quran yang tak ada syak wa sangka padanya, menjadi petunjuk kepada orang-orang bertakwa. Itu orang-orang yang beriman dengan hari, dengan perkara gaib dan mendirikan solat, dan mereka membelanjakan harta yang kami anugerahkan kepada mereka, dan mereka beriman di atas apa yang diturunkan ke atas mereka itu dan sebelumnya, dan mereka percaya pada hari akhirat dengan percayaan penuh. Sadaqallahul Azim. Al-Baqarah 1 hingga 4. Yang berbahagia dan hormati Al-Fadil Tuan Nazir Masjid Al-Mu'minun USG 2 Subang Jaya dan seluruh dan kuasa pengurusan Masjid Al-Mu'minun, Al-Fadil Tuan Imam yang bertugas pada malam ini, yang diraihkan seluruh kehadiran para jamaah muslimin dan muslimat, tuan-tuan dan puan-puan, hadirin hadirat yang dirahmati Allah sekalian. Alhamdulillah, pertama-tama kesempatan waktu yang berkat, di tempat yang berkat, di majlis yang berkat pada malam ini, alhamdulillah
Mudah-mudahan Allah sentiasa memberkati kehidupan seharian kita, diberikan barakah di dalam amalan-amalan kita laksanakan, diberikan keberkatan jua dalam usia yang kita sedang nikmati dan miliki, dan akhirnya kita mencapai keredaan yang dijanjikan Allah buat kita, kemenangan di alam bumi dan kejayaan besar di hari akhirat insya-Allah. Amin ya rabbal alamin. Sebagai muqaddimah awal pada malam ini, pertama saya merakamkan ucapan terima kasih di atas undangan yang telah diberikan kepada saya untuk sampai ke masjid yang sekira sejarahnya panjang buat saya, nostalgia yang cukup terekam dalam ingatan saya selama 7 tahun hampir berada di lokasi SG2, menempat di sini sebelum berpindah meninggalkan SG2 dan berpindah ke Kampung Melayu Subang kira-kira 2004 yang lepas. Malam ini saya kira setelah belas tahun saya tak sampai untuk datang waktu malam lah. Yang subuh tu datanglah ada beberapa kali, tapi untuk malam saya rasa dah belas tahun. Malam ini bila sampai tadi, sebelum turun kenderaan, terpandang wajah-wajah yang sekira malamnya, maghribnya sempat dapat bertemu. Datuk lah kita lama sangatlah, tapi wajah-wajah yang telah pergi, wajah Datuk Dr. Ghazali Abdul Rahman, mantan Nazir, terbayang kalau saya ceramah, dinding itulah yang beliau duduk. Betul lah, itulah dindingnya, beliau duduk dengar ceramah. Wajah berbahagia Datuk Haji Zamri almarhum, mantan Nazir juga, teringat beliau maghrib bersama dalam kuliah maghribnya. Wajah Tuan Haji Sunar alunkan maghrib, azan maghrib, isyak, subuh, itulah biliknya. Wajah Tuan Haji Atan, walaupun dalam fizikal yang tak berapa kuat, itulah orangnya yang duduk belah kiri saya. Wajah Tuan Haji Jaafar, ya, mimbar belakang, saya ingat lagi beliau di antara orangnya menyiapkan mimbar yang sedang digunakan pakai oleh para khatib Jumaat. Dan saya dekat 6 tahun berkhutbah tiap-tiap Jumaat pertama atas pilihan ilah. Dan ramailah yang lain, Haji Abdul Rahman, dan tak tersebut nama-nama lain. Nazir kita yang sebelum ni, Haji Zainal, subhanallahil azim. Jadi benda itu datang seawal turunkan tadi, Allahu Akbar. Berjarak sudah telah pergi meninggalkan kita almarhum. Mudah-mudahan mereka di alam barzakh sana tenang setenang-tenangnya, bahagia sebahagia-bahagianya. Mudah-mudahan kubur mereka bercahaya. Allah cahayakan kubur mereka dengan cahaya ilmu yang mereka ada, cahaya iman mereka bawa bersama, dengan berkat doa jemaah yang kenal mereka rapat dan dekat selama ini sebagai tanda kuasa macam-macam lah. Jadi kepada telah pergi dah belas tahun, baru beberapa tahun, kita doakanlah moga-moga mereka di alam barzakh mereka semuanya dalam ketenangan, sejahtera, bahagia, dalam suasana macam syurga dah alam barzakh mereka. Amin ya rabbal alamin. Dan kepada kita yang meningkat usia dari hari ke hari, sebenarnya pun mengajar kita lah bahawa dunia tidak akan kita pijak selama-lamanya, dan bumi tak akan kita duduk di atas selama-lamanya, dan langit tak akan junjung selama-lamanya. Dan sampai masa kita juga akan iringi mereka bila-bila masa sahaja. Tak kiralah usia yang dah berumur, yang dah lanjut, yang belum berumur lagi, itulah hakikat sebuah kehidupan sebenarnya. Ini sebagai saya satu pengajaran yang besar lah, kerana perubahan hari ke hari, jam ke jam itu lebih kepada mengisafkan kita.
untuk tak lalai, tidak leka, tidak cuai, terutama dalam hubungan keimanan kita dengan Allah Azza wa Jalla. Itu nilai kita yang sebenarnya. Itulah kita punya value dalam kehidupan beragama. Ilmu makin bertambah, jiwa makin murni, iman makin kokoh, amalan makin sempurna, kita punya akhlak makin hari makin terbaiklah, perubahan hidup kita berlaku, dan akhirnya kita harap perjalanan kita ini perjalanan yang direstui oleh Allah Azza wa Jalla. Itu yang saya kira sebagai satu nostalgia yang saya dapat merasakannya bersama dengan mereka-mereka sebutkan tadi. Di antaranya lah ramai lagi ni, ya, yang saya masih nampak wajah-wajah mereka yang masih hidup, dan mungkin di antara mereka telah pergi, tak sempat sebutkan nama-namanya. Maka tuan-tuan, apa yang saya nak simpul di awal mukadimah pada malam ini, bahawa itulah sebuah perjalanan. Dan sesuai dengan tajuk pada malam ini, iaitulah hari tanpa tarikh. Dan saya pun tidaklah beri kesanggupan awal untuk hadir setiap bulan. Bisa kata Pak Haji Sofyan, saya cuba usahakan. Jadual-jadual saya agak padat, dan padat sungguh. Baik kuliah maghrib, kuliah duha, padat. Dan malam ini saya kira ada ruang untuk hadir di atas tajuk hari tanpa tarikh. Kebetulannya ada satu tulisan saya lah, kerdil sangat tulisan saya yang bertajuk hari tanpa tarikh. Dalam catatan yang setelah buatkan secara umum begitu, dan menjadi bacaan beberapa lokasi. Dan yang terkini saya ceramah kepada rakan-rakan di muslimat, kuliah muslimat, dan mereka nampak macam ada kecenderungan untuk lebih memahami tentang tajuk kitab hari tanpa tarikh. Dan kitab ini telah habis stok, cetakan dah habis, dan belum ada cetakan yang baru. Tuan-tuan sekalian, saya tidak ada masa panjang pada malam ini, tapi masa yang berbaki dalam sekitar 20 minit atau setengah jam lebih kurang, tak sampai setengah jam pun, kita isyak, kita berhentilah. Kerana sunnah dalam saya dua ini bukan sunnah biasa, sunnah ceramahnya di Selangor, bila azan isyak masuk, berhentilah untuk meraihkan suasana yang kita belum lagi selesai hadapi situasinya. Kita bersurai lebih awal, kita ambil sikap untuk berpisah lebih awal, lebih baiklah untuk berlama-lama. So macam ni baik. Saya kira dalam kesempatan malam ini, pencerahan saya nak beri pada tuan-tuan ialah ada keterkaitan dengan soal saya mukadimahkan tadi. Saya sebut almarhum daripada Datuk Dr. Ghazali, kemudian Datuk Haji Zamri, kemudian Haji Sunar almarhum, semuanya jahatan dan ramai yang lain datang pergi. Kita boleh bayangkan satu fakta penting tentang hari tanpa tarikh. Dalam hidup kita ini, dua hari tanpa tarikh. Tanpa tarikh, hari ada, tarikh tak tahu. Bukan tak tahu, tapi tak tahu tarikhnya bila. Hari tanpa tarikh. Yang pertama, hari kematian kita. Yang kedua, hari kiamat, iaitu hancurnya dunia. Allah leburkan dalam keadaan totally hancur. Bumi, bukit, bukau, gunung, ganang, daratan, lautan, matahari, bulan, bintang, manusia, semuanya Allah leburkan satu masa saja, by cash. Dua hari ini tanpa tarikh, dengan maknanya kita tak tahu, tapi Allah Maha mengetahui. Pertama hari kematian kita, yang kedua hari kiamat, hari akhirat. Kenapa penting kita sebut tentang hari tanpa tarikh? Pertama, untuk kita. Bila bercakap tentang kita dan hari kematian kita, siapa yang tak rasa takut bimbang, cemas dan terasa bimbang dalam hatinya? Kenapa cemas bimbang dalam hatinya? Sebab hari kematian dia tak tahu. Saat sakit atau demam, saat sedang beramal ataupun tidak, saat depan anak ataupun bersama keluarga.
Dia tak tahu. Di jalanan, di pejabat. Kita tak tahu. Aynama takunu yudrikumul mautu walau kuntum fi burujim musyayadah. Surah An-Nisa 78. Di mana berada kamu, kata Allah Azza wa Jalla, akan datang kematian. Allah kata di mana berada kamu. Hari apa? Kita tak tahu. Di mana? Kita tak tahu. Bagaimana kita punya keadaan, tengah sakit ke demam, kita tak tahu. Tapi kata Allah, di mana berada kamu, datang kematian jenguk kamu. An-Nisa 78. Bila kita perhati ayat ini, banyak benda kita boleh korek balik keluar dalam minda dan hati nurani kita. Itu maknakan kita sebenarnya. Tentang hakikat, kita tak akan tahu, sekalipun kita tengah sakit teruk ke, belum tentu ia hari kematian. Sekalipun kita sewa walafiat, sakit tak ada, segar bugar badan kita, jangan kata kita belum akan temui kematian, ataupun tak ada kematian kepada kita. Makna tidak ada satu sangkaan langsung tentang bila kita akan meninggal dunia. Satulah, dalam hal ini kita bukan sekadar bercakap kosong, sebagai peringatan kepada kita. Kerana sebijak-bijak manusia, tuan-tuan, siapa di kalangan kita? Kalau ikut kepada sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, orang paling bijak, yang paling berakal, bukan berharta, bukan berpangkat, bukan cerdik dalam merancang sesuatu perkara, bukan dia bijak meraih dunia dan seisinya, bukan. Dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, orang paling bijak apa dia? Aktsarahum lil mauti dzikra. Nabi sebut dalam hadis yang sahih, orang paling bijak yang terbaik siapa? Orang paling banyak ingatkan mati. Aktsarahum lil mauti dzikra. Ini yang paling bijak, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Orang paling bijak, orang ingatkan mati. Tuan-tuan, nilai agama di situ letaknya. Dan bila ingatkan mati, bukan melemahkan perasaan kita. Ingatkan mati bukan lemahkan keduniaan kita sampai terperangkap ingat mati tak kerja, duduk dengan zikir tasbih, bukan. Bukan ingat mati sampai hilang pekerjaan, letak jawatan, resign, bukan. Bukan ingatkan mati sampai tak kerja buat, sebab tu duduk atas masjid berzikir tunggu mati, bukan. Itu bukan agama suruh. Tapi agama minta kita dalam apa situasi pun, berada di mana pun kita, aktsaruhum lil mauti dzikra. Kamu jangan lupa tentang kematian. Sebab apa? Kematian akan merenggut kamu bila-bila masa sahaja. Hal inilah, kalau kita buka dalam Al-Quran, dalam surah Al-Jumu'ah ayat ke-8, apa kata Allah Azza wa Jalla? Allah sebut dengan nyata dan terang. Apa kata Allah Azza wa Jalla dalam Al-Jumu'ah ayat ke-8? Firman Allah Subhanahu wa ta'ala, betapa Muhammad ingatkan umat kamu. Saya berterjemah dulu. Ingatkan umat kamu, kematian yang kamu takut hadapi itu, fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi wasyahada fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Allah sebut kepada Nabi Muhammad, Nabi kita, untuk ingatkan kita yang kamu takut hadapi kematian, sebenarnya fa innahu mulaqikum, kematian bersama kamu bila-bila masa sahaja. Di mana berada kamu, kematian iringi kamu, menanti, merenggut kamu, atas tangga, dalam kediaman, dalam kenderaan, tengah berjoging, tengah bersenam, tengah makan, tengah tidur, tengah bekerja, tengah berlari, tengah berehat. Semua keadaan seolah kematian renggut kamu di mana berada kamu sekalipun. Betul tak betul? Itulah yang kita sering dengar di mana-mana. Saya pun dengar berita yang banyak kematian-kematian kawan, teman, taulan. Dapat WhatsApp, sahabat meninggal tengah memandu. Allahu Akbar.
Dapat WhatsApp sahabat meninggal baru sehari sakit bukan seminggu, baru sehari sakit bukan teruk sangat. Meninggal tengah-tengah sedang berjogging, cycling, jatuh, tumbang, pingsan 2 jam meninggal. Tuan-tuan, apakah Allah berdusta tentang hal ini? Tidak. Allah bercakap benar untuk ingatkan kita, fa innahu mulaqikum, kematian jenguk kamu, merenggut kamu di mana beradanya kamu. So itulah, kalau ikut kepada falsafah dalam beragama, hal kematian ini, kita dengan kematian bukan sejengkal, bukan sehasta, seinci pun lebih hampir lagi. Tuan-tuan, puan-puan, ini bukan cerita menakutkan, tidak. Bila saya nak tulis, tidaklah, ini catatan daripada beberapa ceramah saya dan tulis saya. Bila saya tulis kitab ini, bukanlah saya bercakap dalam suasana untuk menakut-nakutkan siapa. Saya lebih takut. Saya menangis ketika menulis tentang cerita ini. Saya rasa lebih hampir. Dalam usia dah meningkat, kekuatan pun tak berapa nak ada dah berbanding beberapa tahun yang lepas. Melihat kawan-kawan seusia pun ramai dah pergi. Melihat orang-orang berumur dah ramai pergi. Bahkan adik-adik yang seusia belum, adik-adik ilmu muda pun dah pergi. Terasa, ya Allah, aku ada hari tapi tak apa tarikh. Mungkin hari Ahad, mungkin hari Isnin. Seminggu tu mesti adalah harinya. Mungkin tidak hari Ahad, hari Isnin, hari Jumaat, Sabtu, Ahad meninggal, tapi tarikh tak ada. Ini semua menjadi faktor besar untuk ingatkan supaya apa? 3 perkara. Pertama, kita persiapan. Al-isti'adadu lil mauti, persiapan untuk mati. Bukan siap kain putih beberapa meter, bukan siap kapas beberapa gulung, bukan. Persiapan amal. Yang itu tak siap pun tak apa, jangan bimbanglah. Kain putih dengan kapas ni, jangan bimbanglah. Kita meninggal, adalah orang akan belikan anak, belikan ayah meninggal, masjid sediakan. Persiapan kita, bukan orang, kita. Persiapan amal, keimanan kita, ketakwaan kita, kebaikan kita, kita dengan amal kita. Sedangkan itulah nyawa jantung bagi orang mati. Kita nampak sebelum ini, bila mati terputus segala-galanya. Memang putus dari sudut keduniaan, putus. Bila mati sahaja, urusan dunia tamat, urusan pangkat selesai, urusan keluarga habis, urusan makan minum selesai bila mati. Tapi hakikatnya ialah si mati ada jantung. Yang maksudnya apa jantungnya? Amalan si mati. Yang terputus umurnya, usianya. Tapi jantung si mati ialah amalan. Arti si mati bila mati, denyutan jantung amalnya akan mula membesar. Tolongnya di alam kubur, bantu di alam barzakh, dan tolong di sana. Apa dia? Amal-amal salih. Ketika itulah benar sabda Nabi SAW. Nabi kata apa? Yatba'ul mayyita thalathun. Apabila si mati meninggal dunia, diiring 3 perkara: ahli keluarga, harta benda, dan amal si mati. Amalan si mati Nabi sebut dalam hadis Imam Tirmidzi di sahih. Bila si mati sudah disemadi di yang lahat, kata Nabi, 2 akan pulang. Fayarji'u ithnan, 2 akan balik. Siapa akan balik? Keluarga. Selamat tinggal lah pada ayah yang telah meninggal. Selamat tinggal kepada ibu yang telah pergi. Selamat tinggal. Kalau anak meninggal, ayah, mak akan baliklah ke masing-masing. Keluarga akan pergi. Yang kedua, harta benda boleh diagihkan. Yang bersama si mati, kata Nabi, wa yabqa amaluhu, dan kekal dengan si mati adalah amal si mati. Wa yabqa amaluhu, dan kekal dengan si mati bila dia mati, amalannya. Maknanya degupan jantung si mati pada masa amalnya berdegup, bergerak. Kalau amal jahat tetap hidup, saksi depan Allah, kamu ni banyak amal yang buruk, dosa tak terampun. Kalau amalnya baik, degupan jantung baik pun menjadi satu kebaikan. Tolong di alam barzakhnya, keselamatan dia akan dapat. Alam barzakh bercahaya,
dan kubur di tengah menderang. Makna tuan-tuan, degupan itu degupan yang tidak akan mati. Hidup, hidup dan hidup sampai kiamat, sampai mahsyar. Jadi amalan yang rupa-rupanya tuan-tuan, Allahu Akbar, adalah kehidupan bagi si mati. Dalam bahasa mudah macam itulah. Amal ibadah adalah kehidupan pada si mati. Tak payah tengok orang lain. Sekarang kita letak kita di situ. Amal soleh lah penyelamat kita. Betullah kata para ulama, amal soleh adalah bekalan kita. Amal soleh harta kita. Amal soleh pencin kubur kita. Amal soleh penyelamat kita. Amal soleh nyawa kita di alam barzakh hingga ke alam mahsyar nanti. Itulah fasa penting sebenarnya. Saya sebut itu agak ada panjang sikit, tapi sebenarnya dalam perbincangan awal sepatutnya ialah saya nak kaitkan tentang hari tanpa tarikh tadi. Allah Subhanahu wa ta'ala Tuhan yang memiliki kerahsiaan. Rahsia mati hidup kita ini Allah saja mengetahui. Bahkan rahsia tentang rezeki kita, ajal maut kita, semua itu rahsia Allah Azza wa Jalla. Tak berkongsi dengan sesiapa. Hatta Nabi pun tak dikongsi oleh Allah Azza wa Jalla. Bila saat kematian engkau ya Rasulullah, tak ada. Betullah tuan-tuan, apakah situasi ini tidak pernah kita rasai dalam hidup kita? Tak pernah kita letak dalam suasana keimanan kepada Allah Azza wa Jalla, kita bimbang. Kita lebih bergembira bila ada hari-hari yang kita tahu, kita seronok. Hari perkahwinan kita rekod dalam diri kita. Hari dapat anak yang pertama, anak sulung, menikah 2 tahun 2 tahun dapat anak yang pertama, kita rekod dalam sejarah. Macam mana saat riang gembira menerima anak pertama ni, kita rekod. Ingat tarikh, jam pun ingat lagi. Anak pertama lahir pukul 5 pagi, subuh, lepas suka tidur, contohnya. Contohlah ni, tetangga saya lah. Hari kita tahu, hari Rabu jam 5 pagi, hospital sekian-sekian, doktor sekian, boleh rekod tu hari anak lahir, hari kita kahwin, dan hari-hari tertentu yang kita rasa seronok, kita catat dalam ingatan, direkodkan dalam diary kita, dalam komputer macam-macam. Tetapi kita tak mampu rekod bila hari kematian kita, jam berapa, tahun berapa, jam bila, di mana lokasinya. Itulah firman Allah dalam Al-Quran kepada kita dalam surah Luqman ayat 34, ayat penghujung. Apa kata Allah Azza wa Jalla dalam Al-Quran? Wa ma tadri nafsum bi ayyi ardin tamut. Tak ada siapa yang tahu di bumi mana dia akan meninggal dunia. Duk di Subang Jaya SG2 dah 25 tahun. Logik akal meninggal di SG2 lah. Dah beranak pinak, dah cicit, ciok dah ada. Ciok tu dah lama sangat. Cicit dah, cucu dah ada. 30 tahun. Logik akalnya meninggal di Subang Jaya. Tapi takdirnya meninggal di mana? Masa balik kampung ada kenduri nu belah utara, belah Perlis, belah di Besri. Meninggal di Besri. Sedangkan duduk Subang Jaya 30 tahun. Akhir kami di Besri, sebab keluarga di Besri ramai. Meninggal tempat dia, ke bumi tempat dia meninggal. Ini sunnah dalam agama pula macam itulah. Kita dikebumikan lebih afdal tempat mana kita meninggal. Contohnya, siapa sangka, siapa jangka. Ini kenyataan. Logik akal kata patut matinya di tempat dia tidak, tinggallah. Keluarga ramai. Tak berlaku demikian. Yang lebih terasa bila kematian berlaku dalam keadaan tak sempat bersama anak isteri. Keluar daripada rumah jam 7 pagi ke pejabat. Anak pun tak sempat nak bersalam-salaman. Isteri pun secara gopoh-gopoh bersalam dengan suami. Jam 7 keluar, jam 10 meninggal di pejabat. Jam 11.30 balik jenazah yang sudah pun keadaan tak bercakap, tak bernyawa, tak bersuara. Tandanya apa tuan-tuan? Allah Maha Kaya. Siapa sangka jangka. Ini semua mengisafkan kita.
Mana kita tak boleh nak sebut dalam hati kita sekalian, aku akan meninggal pada sekian-sekian. Cuma dalam konteks agama, kata ulama, kita boleh berdoa. Berdoa macam mana? Berdoa untuk mati pada waktu yang terbaik, meninggal pada waktu yang baik. Contoh kita sebut, ya Allah, rezeki aku meninggal malam Jumaat, ya Allah, malam penuh keberkatan. Ya Allah, aku nak ke Mekah bulan depan, ya Allah, rezeki aku, kalau aku dapat rezeki, dapat meninggal di Madinah, bumi berkat. Contohnya, tak ada masalah. Apakah itu jaminan? Allah Maha mengetahui. Mungkin tak sampai juga, tapi yang penting minta mati keberkatan, tak ada masalah. Pada malam berkat, pada hari yang baik, tempat yang baik, waktu baik, tak ada masalah. Bahkan itulah sunnahnya pun. Sebab ini berkait dengan soal sul khatimah. Allah makhtim lana bihusnil khatimah wala takhtim alaina bisu'il khatimah. Itu penting. Ya Allah, tutuplah urusan aku dengan tutupan yang baik. Mana mati tempat yang baik, waktu yang baik, ketika sedang beramal, sedang beribadat, sedang buat kebaikan, itu diminta. Dan jangan, ya Allah, kau tutup hidup aku dengan su'ul khatimah, waktu yang tak baik, waktu yang tak sesuai, ketika aku buat maksiat. Jangan, ya Allah. Maknanya perintihan untuk meninggal dalam kebaikan penting dan perlu. Hasilnya Allah Maha mengetahui. Ada orang Allah rezekikan macam tu, ada orang Allah tak rezekikan macam tu. Subhanallah, Allah Maha. Sebab itulah yang penting, tuan-tuan, ialah cerita saya tadi ialah tentang hari tanpa tarikh. Satu benda kita rakam dalam minda kita, menyebab kita terasa, ya Allah, aku tak tahu bila aku akan meninggal, hari apa, jam berapa, keadaan. Menyebab kita ada persiapan tadi. Apa, tuan-tuan? Amalan tadi, isti'adah dan amalan kita. Itu yang pertama. Dah kita tak tahu bila kita akan meninggal dunia, hari tanpa tarikh, apa yang kita minta pada Allah Azza wa Jalla. Saya sebut ke awal tadi, saya ulang balik, kita minta husnul khatimah, kesudahan yang baik, bukan su'ul khatimah. Kita minta pada Allah kesudahan yang baik, penutup yang baik. Dan bila Allah beri, tak kiralah jam mana, hari apa, bila sudahnya baik, itu rezeki. Itu rezeki. Kalau kita dengar kadang-kadang sahabat anda kita meninggal malam Jumaat, meninggal tengah baca Quran, meninggal tengah sembahyang tahajud, meninggal tengah berzikir, meninggal tengah berjalan ke masjid, meninggal tengah sedang buat kebaikan demi kebaikan. Itu satu rezeki yang dia tak akan tahu, tapi Allah mengetahui. Kamu penutup, kamu bagian-bagian. Betullah dalam satu peristiwa yang dirakamkan oleh Al-Imam As-Suyuti rahmatullahi alaihi, seorang tokoh tafsir. Kata Imam As-Suyuti rahmatullah, dia kata apa? Dia kata, bila kita ada satu kecenderungan, maksudnya ada ada himmah, cenderung, kemahuan untuk Allah berikan kita rezeki yang bersifat kebaikan, sama ada kematian, harta benda macam-macam, cenderung itu penting. Himmah kita penting, bukan kematian. Cenderung supaya Allah pelihara kita daripada macam sekarang lah, kita suasana macam sekarang ni, pandemik COVID-19. Kita berdoa malam siang, ya Allah, hindarkan aku daripada situasi menakutkan ini. Ya Allah, aku tak nak hadapi ujian yang membebankan, ya Allah. Himmah kita ada, doanya dengan rintihan, minta Allah jauhkan, tak terkena dengan ujian pandemik COVID contohnya. Minta Allah jauh pada kita, tak ada gangguan banyak. Benda macam ni, kata para ulama, seperti kita mungkin tercapai. Sebab Allah suluh kepada hati kita kemahuan kita apa. Sebab Allah tahu apa kemahuan kita. Ya'lamu kha'inatal a'yun wa ma tukhfi sudur. Allah tahu apa yang ada dalaman hati kita. Sekecil mana pun ada apa yang ada, Allah tahu. Orang tak tahu, Allah tahu. Himmah kita, kecenderungan, kemahuan perkebaikan memang ada, Allah tahu, Allah beri. Betullah dalam rezeki hidup ini kadang-kadang ada orang nampak selamat, memanjang hidupnya. Orang kena musibah, dia tak kena musibah. Orang dalam situasi yang menyusah, dia tak susah. Sebenarnya
Ada nilai kat situ. Mungkin dia dalam keadaan sentiasa minta Allah keselamatan, dengan doa, munajat, rintihan air mata tumpah, dengan tangisan minta keselamatan, dijauhkan bencana macam-macam, Allah beri. Sebab itulah kata Imam Suyuti, himmah kita kena ada. Bila himmah tu ada, insya-Allah banyak benda-benda yang positif kita akan nikmati, kerana Allah tu Maha Kaya, kerana Allah tidak kedekut nak beri apa yang hamba-Nya minta. Sebab Allah sedia mendengar rintihan munajat hamba-Nya malam, siang, pagi, petang. Allah sedia menerima rintihan kita bila ada ketulusan keimanan kita kepada Allah Azza wa Jalla. Tuan-tuan, tajuknya hari tanpa tarikh. Tanpa tarikh yang kedua ialah hari kiamat. Hari kiamat pasti berlaku. Ini dirakam ke Allah dalam Al-Quran Al-Karim. Inna sa'ata atiyatun akadu ufi. Inna sa'atiyatun. Kiamat akan datang. Tapi bila tarikh kita tak tahu. Hari ada disebut hari Jumaat. Tarikh bila Allah mengatakan. Sebab itulah datanglah jangkaan kiamat 2021. Nabi dah tak kiamat lagi. Sebelum ini dah banyak jangkaan. Paling latest saya ingat kiamat akan berlaku 2016. Dia betul lepas. Ada jangkaan daripada pihak sesuatu pihak lah. Tak kiamat. Sebab kamu sebagai manusia, kamu tak boleh cakap hari kiamat bila. Sebab ilmu kiamat hanya Allah mengatakan. Adalah kajian akademik macam-macam, tak akan sampai tahap itu. Kerana hari kiamat milik Allah Azza wa Jalla. Allah sebut Al-Quran milik dia. Jadi tuan-tuan, puan-puan, isyak dah masuk, saya kena berhenti. Sekadar itu yang saya boleh sampaikan. Lengkap tak lengkap, itulah kemampuan saya. Boleh terima ke tidak, mudah-mudahan boleh terima. Yang penting adalah kita dapat bercakap dalam hati masing-masing bahawa aku dengan Allah dekat dan rapat dengan datangnya kematian yang datang bila biasa merenggut hidup aku bila biasa saja. Hari aku tanpa tarikh. Hari ada, mungkin Ahad, Isnin, Jumaat, mungkin Sabtu, mungkin Ahad, tapi masa bila tak tahu. Dan semua ini sebenarnya mengisafkan kita lah. Dalam buku saya ini, sekadar yang sedikit ialah adalah dalam sekitar dalam 40 tajuk jugalah. Cuma sekarang ni saya ada kelas khas live setiap 2 minggu sekali ke tak kira, ada masa kadang-kadang 2 minggu sekali, seminggu sekali, dengan wasilah berkitab. Saya guna pak kitab ni, saya baca dan saya kupas, tapi itu secara by Zoom lah, Zoom live. Yang berbaki itu adalah 2-3 tempat. Antara lokasi yang saya baca kitab ini ada di Surau Al-Hidayah di Seksyen 11 Shah Alam, setiap Isnin ke-4. Dah masuk tahun ke-5, baru separuh tak salah lagi. Ya, 2 baris baca, kupas sejam. Tak secara mudah lah, tapi tak apalah. Yang penting ialah ilmu sampai kepada penceramah yang bercakap, yang dengar. Apa yang penting ialah tuan-tuan, mari sama-sama kita perkemaskan hati kita dengan keimanan, takwaan kepada Allah Azza wa Jalla. Mudah-mudahan hasilnya kita beroleh kematian penuh kerahmatan, keselamatan, keamanan, kebahagiaan. Allahumma amin. Amin ya rabbal alamin. Terus sekadar pada malam ini aqulu qawli hadza astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka 'afuwun karimun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna. Allahumma taqabbal minna innaka antal 'alimul hakim. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh dhalimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Taqabbal ya karim. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.